Baik. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada petang ini, tuan-puan sekalian, kita dapat sama-sama untuk terus mengaji Al-Quran. Moga-moga dengan keberkatan kita duduk mengaji Quran, tuan-puan sekalian, bersama dengan Quran, sibukkan diri dengan Quran. Allah Subhanahu Wa Taala permudahkan kita semua sekali ke jalan syurga Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik, clear tak tuan-puan sekalian? Video, audio, visual. Baik, kalau saya tengok di sini. Baik, tuan-puan sekalian. Tak clear kok. Clear. Bersama dengan Quran, sibukkan diri dengan Quran. Okay, bolehlah. Alhamdulillah. Okay, baik, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, pada hari ini tuan-puan sekalian, tema kita adalah tema yang ke-8. Tuan-puan tulis di ruangan, tema yang ke-8 membicara tentang apa? Membicara tentang bacaan di dalam sembahyang. Alhamdulillah tuan-puan sekalian, bacaan dalam sembahyang ada 3 benda. Yang pertama, bacaan wajib, iaitu bacaan rukun. Ada 5 tuan-puan, iaitu takbiratul ihram, suratul fatihah, tasyahud, selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian panggil salam. Ada 5 rukun qauli yang wajib kita kena baca di dalam sembahyang. Baik, yang kedua, pembahagian yang kedua, sunat ada 2, iaitu sunat ab'ad, yang kedua sunat hay'ah. Sunat ab'ad ada 2, clear tak? Sunat hay'ah ada 2. Sunat hay'ah ada 2. Yang pertama, sunat ab'ad ada 2. Yang pertama apa dia? Doa qunut. Yang kedua, tahiyat awal. Lagu tu no. Baik, kemudian tuan-puan sekalian, sunat hay'ah. Sunat hay'ah banyak lah. Yang kita dah belajar dah, kita sebut sunat hay'ah ni sunat yang ringan. Kalau kita tak buat, tak payah kita ganti dengan sujud sahwi. Antaranya, selepas mana kita angkat takbiratul ihram, maka disunatkan kita kata Allahu Akbaru kabira walhamdulillahi kathira sampai habis. Kemudian tuan-puan sekalian, sebelum kita nak baca Fatihah, sunat kita baca tiap-tiap rakaat a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ramai yang baca a'udzubillah pada rakaat pertama sahaja, rakaat kedua, ketiga, keempat dia tak baca a'udzubillah. Dan ada juga yang tak baca langsung a'udzubillah, hanya baca benda yang wajib sahaja. Baik, kemudian tuan-puan sekalian, kita akan baca amin. Ketika mana kita baca Fatihah, kita akan kata amin. Tidak. Ya, baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Doa ketika mana kita berada di dalam i'tidal, iaitu sami'allahu liman hamidah. Kita baca apa tuan-puan? Rabbana walakal hamd, ataupun Rabbana lakal hamd. Rabbana walakal hamd. Dua-dua pun boleh baca. Rabbana walakal hamd pun boleh, Rabbana lakal hamd pun boleh juga. Tengok saya. Baik, Rabbana walakal. Yang biasa kita lakukan kesalahan hamd, tak boleh baca ham, itu ha simpui, kena baca dengan hamd. Hamd. Lagu tu no, tuan-puan sekalian. Rabbana walakal hamd. Jangan baca hamd, itu adalah huruf ha simpui, kena baca dengan hamd. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, sekali lagi kita sebut Rabbana walakal hamd. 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 Huruf ha ha ha. Jangan baca ha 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 ha. Rabbana walakal hamd. Hamd. Macam tu no. Okay no, tuan-puan sekalian. Okay nah.
Okay, line okay. Baik. Di sini tuan-puan sedian, kita jangan baca Rabbana walakal ham. Ham itu ha simpui, kena baca hamda, hamda. Sama-sama kita baca Rabbana walakal hamda, hamda, hamda. Jangan baca Rabbana walakal ham, ham. Kalau baca ham, hamim sahaja, de, de, tak ada, dal tidak ada. Rabbana walakal hamda, de, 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 bagi ada huruf dal. Jangan baca ham. Kalau baca ham, dal tak ada. Hamd. Okey, baik. Hajjah Asnah. Haji Ridwan kata, Rabbana. Okey, Hajjah Asnah tulis Rabbana walakal ham. Baik, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Okey, no, boleh nah tuan-puan sedian nah. Hamd, jangan baca ham, hamd. Okey, baik, sudahlah no. Dua halusi-halusi sangat pun. Nah, tuan-puan sedian. Okey. Boleh nah tuan-puan sedian? Boleh no, tengok komen daripada Hajjah Hasnah. Rabbana lakal hamd. Ha ha ha. Lepas tu mesti kena ada huruf dal. Ham untuk mulut, ham lepas tu da. Lagu tu no. Okay, baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jom sama-sama kita baca muka surat 113 tuan-puan sekalian, 113 suratul Maidah, juzuk 6 ayat 32. Okay, baik. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullahal azim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وَأَتُوبُ إِلَيْهِ. Apa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ayat 113 nah. Kita baca suratul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ya, baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tuan-puan buka muka surat 113 suratul Maidah juzuk 6. Ayat 32. Baik nah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tengok
pakai. Sebabnya ada dua sebelah sana. Min, senyum balik. Min, bukan mim. Min. Min Angelina, min Anjeli. Ah, lagu tu no. Jim itu qalqalah sughra. Angelina, za, bukan za. Zalika kan tab, wali kakna minal mukni muka wali ka dhalika katabna ala muka ala bani isra baik tuan-tuan sedian eh? Bani Israel. Israel. Baik, il tu mak apa? Ma'arik li sukun. Ma'arik li sukun no, tuan-tuan sedian. Baik, kalau kita sambung Israel anna. Kalau kita sambung dinamakan mak badal. Mak ba badal. Lagu tu tuan-tuan sedian eh? Sekali lagi. Min ajali dhalika katabna ala bani Israel. Ya baik, lagu tu tuan puan terus lagi nah. Anna, bukan anna, anna. Nun syaddah wajib al-gunnah. Annahu hu tu mak apa? Kita jumpa ha dhamir. Jadi dinamakan maksilah qasirah. Maksilah hanya berlaku apabila sambung. Silah maksudnya sambung. Annahu ma'u. Jangan macam ma'u. Itu nipis. Ma'u. Itu nipis. Kena tebalkan. Mau. Sebab apa kena tebal? Qaf adalah huruf isti'la. Mau. Qa. Qa. Tala. Naf. Nef. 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 Sem. Bukan nas. Naf. Sam. Sem. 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 Naf. نف نف بكن نف نفسا بغير نف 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 سين سين أو jangan baca أو أو واو itu sifatnya lin itu lembut sebabnya sebelum واو mat ada baris fathah أو فسا den fasa din fil bukan fil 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 arum lidah mesti kena duduk tepi dan bagi bunyi huruf bot arum lagu tu no tuan pasal sekali lagi nah annahu man qatala nafsan bighairi naf sin au fasadin fil arum lagu tu no tanpa silan fil arum baik kemudiannya fa jangan baca fa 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 jangan baca fa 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 ka an fa ka an fa ka baik, fa. Jangan baca fakaan, fakaan, n, n. Jangan baca fakaan, fakaan. Fakaan, nama, nama, nama. Qa, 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 talanna, talanna.
nun syaddah wajibal guna alif lam pada annas adalah alif lam syamsiah. Nasa jami'a. Jami tu mat apa? Mat asli. A tu mat iwak. Mat iwak hanya berlaku ketika mana kita berhenti. Yang pertama. Yang kedua, ketika mana baris itu baris baris dua di atas sahaja. Nah, tuan puan-puan. Baik, sekali lagi. Faka'annama qatalan nasa jami'a. Baik, terus lagi tuan puan sekalian. Waman, jangan baca waman, waman, waman. Waman ah ah. Jangan baca oh. Ah ah. Kalau baca oh itu ha simpoi. Ah ya ha. Faka faka an faka n n n. Dengung baik cukup, wajibal gunah, nun syaddah, mim syaddah, wajibal gunah. Faka'an nama, nama, nama. Baik, tuan puan sekalian. Nama tu, huruf mat bertemu dengan hamzah, huruf mat bertemu dengan hamzah, huruf mat bertemu dengan hamzah. Hamzah yang ada, ada tiang, tuan puan sekalian. Huruf mat yang ada misai bertemu dengan hamzah yang ada tiang. Jawapan dia, ia adalah mat jaiz munfasil. Faka'annama ah, ah, bukan oh. Ahyan, ahyan nasa jami'a, jami'a. Bukan jami'a, jami'a. Ha, baik, mat apa? Mat iwak. Okey, baik, terus lagi tuan puan sekalian. Faka'an faka'annama ahyan nasa jami'a. Baik, tuan-tuan sekalian, terus lagi lah. Faka'annama faka'annama ahyan nasa jami'a. Terus lagi tuan-tuan sekalian. Walaqad ja. Wa bukan wa, wa. Walaqad ja. Baik, dal itu qalqalah tuan-tuan sekalian. Qalqalah apa? Qalqalah sughra, duduk di pertengahan bacaan. Jangan kata qalqalah sughra ni dia duduk di akhir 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 ayat. Tak. Kadang-kadang dia duduk di akhir ayat tapi kita sambung, bila kita sambung dia akan jadi qalqalah sughra juga tuan-tuan sekalian. Kita kena kata macam mana? Dia duduk di akhir, dia duduk di pertengahan bacaan. Macam tu. Bukan duduk di pertengahan ayat tuan-tuan sekalian. Kalau kita berhenti dia tak akan jadi, dia tak akan jadi mad jaiz munfasil, dia takkan jadi qalqalah sughra. Baik, walaqad ja, bukan ja, jaa. Tuan-tuan sekalian, huruf mad ada misai bertemu dengan hamzah yang tak ada tiang dinamakan mad jaiz mad wajib muttasil. Jaa'at, ats, bukan ats, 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 bukan ats, ats. Baik, ta itu ta hamas, ats. Hum, hum, hum muncul mulut, mim mati, senyum balik. Hum rusuluna bil, bukan bil, bil, bil. Bil bay, bay, bukan bayina, bayina. Ah, lagu tu tuan-tuan sekalian. Baik, inats tu mak apa? Ma'arid li sukun. Alif lam pada al-bayinats adalah alif lam qamariyah. Tuan-tuan sekalian, sekali lagi nah. Walaqad ja'at hum rusuluna bil bayyinat. Lagu tu noh tuan-tuan sekalian. Baik, terus lagi. Thumma lidah keluar. Thumma lidah keluar dan kena dengung bagi cukup dua harakat. Thumma inna na na kathiran minhum ba'da dhalik.
ba' ba', jangan baca ba', ba'da dhalik lik lik. Macam tu noh tuan-tuan sekalian. Jangan baca ba', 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 ba'da dhalik. Baik, sekali lagi. Thumma inna kathiran minhum ba'da dhalik. Baik, terus lagi tuan-tuan sekalian. Baik, sebenarnya kita terus tuan-tuan sekalian. Thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil, jangan baca fil, fil. Fil aru aru ra, itu ra tebal, aru di di lidah duduk tepi, aru di la mus mu mu muncul mulut, lepas tu sin mati senyum balik, musrifun senyum balik, senyum balik. Sebab apa? Ada huruf tahu selain ada huruf nun, dan nun itu sifat dia adalah gunnah. Sekali lagi tuan-puan. Thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi la musrifun. Senyum balik lah. Baik, terus lagi. Inna, jangan baca inna, inna. Innama, nama, bukan nama. Innama jaza, jaza, bukan jaza, jaza. Jaza, jaza, bukan jaza, jaza. Za, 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 za. Jaza, tumpah selian. Alif mat ada misai bertemu dengan hamzah yang tak ada tiang. Hamzah yang tak ada tiang. No, kalau ada waw tu tak apa. Nah, hamzah yang tak ada tiang, tiang tu merujuk pada alif sahaja. Baik, nama apa? Mak wajib lah. Innama jazaul, bukan ul, ul. Ladhina yuharibu nallah, nallah, nana, nallaha wa rasulah. Lah, bukan lah, lah, lah. Sekali lagi nah. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulah. Baik, terus lagi tuan-tuan sekalian. Wa yas'au, bukan au, au, au. Wa yas, wa yas, wa yas'auna fil, nafil, bukan nafil, nafil ardi, di lidah duduk tepi, di fasada, da, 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 apa, mat apa, tanpa saya, mat iwak. Sekali lagi nah. Wa yas'auna fil ardi fasada. Baik tanpa sedian, okey tak? Kita punya live kita pada hari ni okey tak tanpa sedian? Tengok di handphone saya, okey. Handphone saya okey tuan puan sekalian. Alhamdulillah. Ya baik, terus lagi. Ai, dengar baik cukup. Ai yuqatta ta ta, senyum. Yuqa qa qa tebal. Qatta lu au au au. أو يصل يصل بك يصل يصل لابو يصل لابو لابو. Baik. Baik, mat apa tanpa sedia kalau kita berhenti dinamakan mat asli. Sekali lagi nah. أي يقتلوا أو يصل لابو. Baik, terus tanpa sedia. Au, au, bukan au. Au, tu, tu, qat, pa, pa. Tu, qat, pa, pa. Jangan baca tu, qat, ta. Itu adalah huruf ta. Tu, qat, pa, a-aidihim. Aidihim, him, him. Jangan baca him, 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 him. Sekali lagi, tuan-puan. Au, tu, qat, pa, au. Au, tu, qat, pa, a-aidihim.
Ta'a'ay. Jangan baca a'ay. Bukan a'ay. Bukan a'ay. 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 Sekali lagi. Au tuqatta'a aydihim. Baik, tuan puan sedian terus lagi. Baik, tuan puan tuan wa ar muka wa ar wa ar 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 wa ar muka wa ar wa ar wa ar juluhum hum mim mati bertemu dengan huruf mim tuan-puan idgham syafawi wa ar juluhum min min khila khila muka khila khilafin fin bukan fin fin au bukan au au yunfau fau minal arun bagi ada huruf dha tanpa sedian jangan baca ar tak boleh arun sekali lagi nah wa arjuluhum min khilafin au yunfau minal arun lagu tu no ok baik tuan pasal yang terus lagi dha dha lidah kula dhalika lahum dhalika lahum hu muncul mulut lepas tu senyum balik hum mim mati bertemu dengan huruf kha tuan puan sedian mim mati bertemu dengan huruf kha hukumnya adalah izhar syafawi mim mati bertemu dengan huruf mim idgham syafawi mim mati bertemu dengan huruf ba ikhfa syafawi mim mati bertemu selain daripada huruf mim dan ba iaitu 26 huruf dinamakan izhar syafawi nah jelaskan tanpa kita dengung termasuklah di sini mim mati bertemu dengan huruf kha termasuk dalam 26 huruf lahum khiz khiz yun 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 fil bukan fil bukan yun yun fil fil bukan fil fil ha haya fi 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 dunya baik tuan puan sekali lagi lahum khiz yun fi dun dunya bukan dunya dun senyum balik du muncul mulut nun mati senyum balik dun ya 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 baik tuan puan nun mati bertemu dengan huruf ya hukumnya adalah izhar mutlak izhar mutlak ada berapa tuan puan ada 6 iaitu dunya qinwan sinwan bunyan yasin wal quranil hakim ketika mana sambung tak boleh kita idgham nun wal qalami wama yasturun tidak boleh kita idgham sebab apa itu adalah idgham itu adalah ikhfa itu adalah izhar mutlak yang dikhususkan tidak termasuk dalam kaedah idgham al gunnah okay, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ذلك لهم خزي في الدنيا baik tuan puan sedang terus lagi ولهم fil bukan fil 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 a a a ma ma apa ma badal اخي خي خيرات عذاب عذاب ذلك دخل عذاب bukan bun bun bu muncul mulut lepas tu nun mati senyum balik tuan puan sedang bun a'a'azim azim lidah mesti kena keluar tuan puan sedia azim untuk mulut balik ma'arik disukun a'a'azim dha lidah mesti kena keluar huruf apa lidah mesti kena keluar 0.5 cm tuan puan sedia ada 3 huruf iaitu huruf tha dhal dan dha bukan keluar saja lidah kita hendaklah tekan tu dia huruf tha dhal dan dha sekali lagi nah tuan puan sedia وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ lagu tu no, tu pasal sekali ni baik, terus ayat berapa? Ayat 30, ayat 34 إِلَّلْ إِلَّلْ bukan إِلَّلْ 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 bukan إِلَّلْ إِلَّلْ
illallazina ta, bukan ta, tabu mio mio, bukan mio mio mio, qabli taqdiru taqdiru, qaf itu qaf qalqalah sughra, dia duduk di pertengahan tu pastian. Taqdiru ra itu ra, ra tebal, tafkhim, dan sifat ra adalah takrir. Ru alaihim alaihim alaihim, macam tu no. Sekali lagi, illallazina tabu min qabli an taqdiru alaihim. Lagu tu. Baik, terus lagi tuan puan sekalian. Fa, bukan fa, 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 fa. Jangan baca fa. Kita ketika mana kita sujud tuan puan sekalian, kita akan baca subhan rabbiyal a'la. Kalau baca a'la itu hamzah, kena baca dengan a'la, huruf ain. Macam tu juga fa, fa, jangan baca fa. Fa'lamu an Allah, nallah, bukan nallah, nallah ghafurur rahim. Sekali lagi tuan puan sekalian, fa, bukan fa. Fa'lamu anallah ghafurur rahim. Rahim, jangan baca rahim. Kalau baca rahim tak betul, tuan-tuan sekalian, rahim baru betul, nah. Baik tuan-tuan sekalian, ayat 35 pula. Ya, ya, ya dengan ha adalah ya yang kembak, yang berkembak. Ya yang berkembak dengan hamzah yang ada tiang, dan ha yang berkembang dengan hamzah yang ada tiang dinamakan mad jaiz munfasil hukmi, tuan-tuan sekalian. Ada dua huruf ini sahaja di dalam Al-Quran. Ya ayyuhal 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 ladhi ladhi la la ladhina amanu taqullah. Senyum balik. Mak apa? Mak arif di sukun. Sekali lagi tuan puan, amanu tu, tu adalah mak badal. Mak badal ni tuan puan, si hamzah bertemu dengan huruf mat, hamzah bertemu dengan alif mat, hamzah bertemu dengan waw mat, hamzah bertemu dengan huruf ya mat. Itu dinamakan mak badal. Sekali lagi, ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Baik tuan puan sedang terus lagi nah. Bukan wa betahu, wa betahu, wa wa wa, bukan wa wa wa, wa betahu, jangan baca wa betahu, wa betahu, ru tu mak jaiz munfasil tuan puan sedang, sebab apa? Bertemu dengan hamzah yang ada tiang. Wa betahu ilai, ilai, bukan ilai, ilai. Hil, bukan hil, hil. Wasi, bukan wasi, wasi, wasi. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamati wa salatu al-qa'ima ati muhammadan wasilata wal fadilah, ati muhammadan wasilata wal fadilah, bukan wasi, wasilata wal fadilah. Nato pasi ilaihi alwasi, wasi bukan wasi, wasilata wasilah, wasilata wajahidu fi sabili, sabili. Sekali lagi tuan presiden, wabtaghu ilaihi alwasilata wajahidu fi sabili. Baik tuan presiden, ulang balik, wajahidu fi sabilihi la'al, la'al bukan la'al, la'allakum tuf, tuf,
lihun. Senyum balik tuan puan sedana sekali lagi. Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ha, macam tu, no? Tuan puan sedana. Hun tu mak apa? Mak arif diskun. Tuf. Ha, baik. Terus lagi ayat berapa? Ayat 36 ayat terakhir tuan puan sedian. Eh? Ayat 36. Dua berapa dah? 5:56. Baik tuan puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, inna, jangan baca inna, inna, inna. Nun syaddah wajib al-gunnah. Innal, nal, nal. Innal ladhi, zi, zi, lidah kula. Ladhi nakafaru. Lau, bukan lau, lau ayam. Lau, lau. Haa, nak tahu bahasanya. Lau an, anna. Bukan anna. Anna lahum ma, bukan ma. Ma, fil, jangan baca fil. Fil ardi dija jami'a, jami'a. Mak apa tahu bahasanya? Mak iwa. Haa, sekali lagi nak. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'a. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jami'a. Baik, terus lagi. Bukan wamis, jangan baca wamis, wamis lidah mesti kena keluar. Wamis lahu ma'a. Terus وَمِثْلَهُ مَعَهُ لِيَفْتَدُوا بِهِ مِنْ عَذَابِ يَوْ. Bukan biyaw, biyaw. Mel, bukan mel, mil. مِلْ قِيَامَةِ مَا تُقُبِّلَ مِنْهُمْ. Hum, hum, bukan hum, hum, hum. Sekali kita buat sedana. وَمِثْلَهُ مَعَهُ لِيَفْتَدُوا بِهِ مِنْ عَذَابِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَا تُقُبِّلَ مِنْهُمْ. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terus lagi. وَلَهُمْ, jangan baca وَلَهُمْ, وَلَا. وَلَهُمْ عَذَابٌ, bukan bun, bun alim. Sekali lagi tuan puan sedian. وَلَهُمْ عَذَابٌ alim. صَدَقَاللَّهُ الْعَظِيمُ. Okay, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, jom sama-sama kita ikut pelan-pelan tuan puan sedian. Nah. Baca lambat-lambat. Nah. Berlagu, mesti kena ada lagu. No. Tak ada lagu, tak boleh nah, tuan puan sedian. Laisa minna man lam yataghanna bil Quran. Nabi kata yang hadis yang kita belajar sebelum ni, bukan di kalangan umatku yang baca Quran tanpa ada lagu. No, tanpa sedia. Bertajwid, bersifat huruf, tempat yang mana yang dengung, dengung bagi cukup-cukup. No, tanpa sedia. Tempat mana yang panjang mesti kena panjang bagi elok-elok. No. Kalau anak kita kalau dengung tak cukup, tanpa sedia, kita kena tarik telinga dia. Setiap kali dengung tak cukup, tarik telinga. Setiap kali dengung tak cukup, tarik telinga. Ha, macam tu. Ataupun bagi rotan. Nak tahu pasal dia. Dia lagu tu no. Kalau anak murid saya amal lagu tu. Cuba tanya Hafiz Asri. Ansarullah yang mana ada dalam ni sekarang ni. No, nak latih, nak latih nak bagi apa, nak bagi dengung bagi cukup, panjang pendek. Benda simple lah tuan puan-puan, panjang boleh cukup no, dengung boleh cukup no. Tapi tuan puan-puan time baca, dengung tak cukup, panjang tak cukup. Jadi setiap kali panjang tak cukup tu kena tarik telinga sikit lah nah. Ni bagi siapa? Bagi anak-anak lah tuan puan-puan nah. Bagi anak-anak kita sesuai lah nah. Baik. Kita ulang balik nah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من أجل ذلك كتبنا على بني
إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض. Mak Adi kata betul yang mereka tunjuk bekah, insyaAllah. Baik tuan-tuan sekalian, terus lagi nak. Faka'an bekafah faka'annama qatalan nasa jami'a wa man ahyaha faka'an إنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم
ولهم عذاب أليم. صدق الله العظيم. يا baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa line pada hari ini, line di tempat saya alhamdulillah okey tuan-tuan. Kalau saya tengok di sini okey. Tapi adalah kabur-kabur no. Dia okey sat tak okey, okey sat kabur no. Okay, baik tuan-tuan, saya apa-apa alhamdulillah syukur kepada Allah SWT. Jadi insyaAllah tuan-tuan sekalian, ni adalah lapangan rumah saya, lapangan apa, halaman di rumah saya tuan-tuan sekalian. Jadi apa, saya buat luar ni kenapa saja nak anak-anak minta buat kat luar tuan-tuan sekalian, mereka nak main kat luar. Jadi insyaAllah esok kita akan jumpa lagi tuan-puan sekalian. Moga-moga apa yang kita belajar bermanfaat untuk saya dan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma rahamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Minta share tuan-puan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Esok kita jumpa lagi nah.